tro. Assalamualaikum. Kenceng, guys. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Wow, keren. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Pak Pau. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Wow. Wow, keren. Pak Pau. Dia malu, guys, madepnya ke sono. Sini atuh, Nak. Wah. Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak. Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wow, itu, Pak. Wow, gimana, Pak? Lagi-lagi, Nak. Assalamualaikum. Wow, keren. Wow. Pak, wow. Terus. Pak, wow. Assalamualaikum. Tuan pohin terkan. Assalamualaikum. Mana lagi, Pak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Wow, keren. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Pak Pau. Terus. Wow, keren. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau.